Sementara itu, 49 kertas siasatan berkaitan penipuan panggilan didakwa daripada Pusat Respons Skam Kebangsaan Nsrc dibuka polis sejak Januari lalu. Kes membabitkan kerugian RM6.8 juta. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Sri Ramli Muhammad Yusof, kebanyakan suspek menggunakan modus operandi serupa. Penjenayah lazimnya menghubungi mangsa dengan menyamar sebagai pegawai Nsrc. Mereka kemudian mendakwa nombor telefon mangsa terbabit aktiviti penipuan. Bagi mengelak diambil tindakan, mangsa diarah membuat bayaran.